Rapilearn. Learn French fast. 42. 35. 4. 42. 42. 16. 16. 36. 6. 16. 23. 23. 14. 2. 23. 38. 48. 38. 28. 38. 0. 9. 11. 0. 0. 27. 37. 27. 23. 27. 34. 12. 34. 44. 34. 12. 2. 11. 12. 12. 40. 24. 40. 47. 40. 25. 25. 15. 5. 25. 31. 31. 3. 13. 31. 6. 16. 26. 6. 6. 49. 47. 49. 39. 49. 35. 50. 25. 35. 35. 18. 18. 8. 19. 18. 4. 7. 4. 1. 4.
33, 33, 30. 43, 33, 22, 12, 22, 32, 22, 1, 11, 0, 1, 1, 37, 37, 29, 41, 37, 46, 21, 46, 26, 46, 10, 9, 1, 10, 10, 26, 26, 33, 20, 26, 5, 3, 4, 5, 5, 30, 13, 30, 33, 30, 19, 19, 22, 45, 19, 45, 14, 45, 42, 45, 2, 0, 1, 2, 2, 36, 39, 23, 36, 36, 41, 41, 49, 40, 41, 28, 27, 28, 18, 28, 50, 5, 15, 50, 50, 17, 17,
47. 7. 17. 29. 29. 34. 20. 29. 14. 48. 43. 14. 14. 48. 36. 48. 28. 48. 47. 24. 44. 47. 47. 21. 20. 31. 21. 21. 13. 13. 33. 36. 13. 8. 8. 7. 9. 8. 44. 34. 38. 44. 44. 15. 50. 15. 10. 15. 3. 13. 3. 30. 3. 32. 32. 9. 29. 32. 7. 10. 8. 7. 7. 43. 42. 43. 24. 43. 39. 39. 19. 23. 39. 20. 20. 10. 30. 20. 11. 1. 31. 11.
11, 24, 28, 24, 42, 24, 9, 8, 10, 9, 9.